Okay, hai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat petang untuk semua. So, ramai yang menunggu. Cikgu rasa daripada pukul berapa okay, tadi? Astagfirullahalazim. Okay, so boleh dengar tak suara cikgu dengan jelas? Boleh tak dengar suara cikgu dengan jelas? Boleh tak bantu cikgu untuk komen dekat ruang komen kalau kamu dengar suara cikgu dengan jelas? Uh, okay. Okay. Ha. Dengar eh Testing kita kat YouTube kan eh? YouTube selalu cepat ke lambat Okay Boleh eh dengar suara cikgu Dengar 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 boleh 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 testing Nice okay nice Okay so hari ni uh, Okay sebelum cikgu mula uh, Soalan cikgu adalah siapa kat sini Dia adalah pelajar batch 05 Dia adalah pelajar yang bakal ambil SPM pada bulan Mac 2023 Maksudnya lebih kurang setahun lagi lah kamu nak SPM. Cuba komen kat cikgu. Zainatul, Amin. Ardi, Ardiana. Amirul Syahidi, Daim, Amni Wafa, Syukri. <laughs> Muhammad Daim, Dafina, Amirul Syahidi, uh, Nabila. Okay. So topik yang cikgu akan go through pada petang ni adalah cikgu fikir-fikir tadilah eh. Cikgu rasa cikgu nak pergi Ah uh, cikgu nak ajar petang ni adalah topik dia bab 1 form 5 iaitu tajuk dia adalah keseimbangan redox okey dia adalah topik yang sangat panjang so kamu akan spend time mungkin belajar untuk topik ni sahaja lebih kurang 2 hingga 3 bulan sepanjang kamu berada di form 5 okey so hari ni cikgu plan untuk nak ambil sedikit uh, topik ni which is ah uh, cikgu nak pergi kepada part yang melibatkan pengiraan Okay, part yang melibatkan pengiraan, dia bukan pengiraan mol ataupun pengiraan visin disimula tetapi dia melibatkan pengiraan macam mana kita nak tahu uh, sesuatu benda tu dia adalah uh, berapakah cas, cas ataupun nombor pengoksidaan bagi sesuatu benda tu. So, cikgu nak pergi kepada part pengiraan dan juga basic sedikit untuk redox. Andai kata ada masa sekejap lagi cikgu nak ajar macam mana cara untuk kita menulis uh, persamaan persamaan ion, persamaan setengah ion dan juga satu lagi adalah macam mana kita nak menulis sel notasi untuk sesuatu tindak balas redox. Okay. So sebelum cikgu mula ni sekejap lagi dah bagi separuh jalan nanti dah terlambat mungkin. Okay. Bagi sesiapa kat sini yang batch 05 kamu boleh bantu cikgu untuk copy link dekat bawah dan sharekan dengan kawan-kawan kamu so that petang-petang ni before tunggu apa berbuka nak cakap sahur pula. Before tunggu berbuka kita boleh belajar bersama-sama. Cikgu estimate tak tak lama pun sesi kita, mungkin kita akan ambil lebih kurang dua uh, 20 hingga 30 minit. Cikgu nak pergi kepada terus part calculation dan terus cara menulis a uh, apa nama? cara menulis persamaan. Okey. Eh, uh, ya yeah, betul. Okey. Boleh eh? bersama-sama dengan cikgu juga kat sini cikgu rasa uh, adalah uh, agent agen agent agent PTTI kalau cikgu sebut agent PTTI itu dia adalah pelajar dia adalah pelajar SPM batch 04 which is dia adalah senior kamu eh yang sedang menunggu result SPM cikgu rasa mungkin result SPM akan keluar insyaallah by hujung bulan Mei ataupun awal bulan Jun maksud dia lagi satu bulan dua bulan 2 bulan eh lebih kurang lebih kurang 2 bulan lagi so diorang ni mengambil uh, kesempatan uh, tempoh masa menunggu result SPM ni untuk membantu cikgu dalam kelas-kelas ataupun sesi-sesi live untuk menjawab soalan so andai kata kamu kat sini eh batch 05 kejap lagi kalau cikgu explain mungkin ada sesiapa kat sini yang belajar dalam bahasa Inggeris yang macam cikgu tak tercakap yang dalam bahasa Inggeris tu kamu boleh komen je so nanti agent-agent uh, egen PTTi ni dia akan bantu juga kamu untuk jawab soalan Okay Boleh eh cikgu start Kita nak start dengan apa dulu eh Kita start dengan uh, maksud dulu lah cikgu rasa Kalau cikgu terus pergi jam Tiba-tiba kira kejap lagi dia jadi macam pening pula kan Okay bila kita bercakap boleh eh cikgu pergi kepada uh, Apa nama tadi Cikgu pergi kepada maksud dulu Dalam tajuk redox ni kelas Selalunya cikgu kata topik ni panjang tau Kamu akan belajar ada tujuh subtopik tujuh subtopik dan setiap subtopik ni agak agak panjang dia punya benda-benda uh, dia. Okay, subtopik yang pertama kita belajar always tempat yang pertama adalah kita nak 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 faham dulu apakah yang dimaksudkan dengan tindak balas redox ataupun dalam bahasa Inggeris dia punya ejaan dia adalah red dengan ox. Okay, so kalau kita tengok ox ni maksud dia adalah oxidation. Uh. Ha. Daripada perkataan redox tu sendiri, ox ni maksud dia oxidation ataupun dalam bahasa Melayu dia adalah pengoksidaan. Tapi cikgu tak suka guna bahasa Melayu sebab every formula yang kita create dia berbahasa Inggeris. Okay, red ni maksud dia adalah reduction. Reduction. So combine dua benda alah ni, jadilah redox. So redox ni sebenarnya adalah sesuatu tindak balas kimia di mana benda alah ni, dan juga benda Allah ni berlaku secara serentak. Apa benda yang oxidation ni? Tadi kita nak faham maksud redox. Bila cikgu bagi maksud redox, lagi banyak yang kita tak faham. Ha, lagi belajar, lagi banyak tak faham. Betul tak cikgu kata? Redox, betul cikgu keluar. Redox ni maksud dia tindak balas kimia yang berlaku apabila oxidation dan juga reduction berlaku secara serentak. Apa yang dimaksudkan dengan oxidation? Oxidation ni adalah sesuatu tindak balas yang berlaku apabila bahan tindak balas kita mengalami, dia ada empat term. O, O-N, H dan juga E. Yang ni pun sama. O, O-N, H dan juga E. Okay. So yang dimaksudkan dengan oxidation adalah. O ni adalah oksigen dulu. Sekejap cikgu bagi tahu maksud dulu. ON ni adalah oxidation number ataupun uh, bahasa mudah dia adalah cas. H ni adalah hydrogen. E adalah elektron. Okay. So yang dimaksudkan dengan redox, yang dimaksudkan dengan oxidation adalah sesuatu tindak balas apabila bahan tindak balas, bahan eh, bahan tindak balas mengalami, kamu tengok O, O, O. Naik. Ambil yang ni dulu. Kejap lagi cikgu explain lagi. So cara ingat dia adalah kamu tengok huruf O, O, O naik. Itu je dia punya tips dia. O, O, O naik. Everything yang lain kita akan terbalikkan dia. Maksud cikgu adalah kalau O, O, O naik, H dengan E turun. Terbalikkan everything. Sini naik, sini turun. Tulis dulu macam ni. Kejap lagi cikgu explain yang ni, yang ni naik. Okay. Okay. Apa maksud dia kelas? Maksud dia kalaulah cikgu ada satu persamaan. Cikgu ada zinc. Satu tindak balas. Tengok eh. Zinc bertindak balas dengan oksigen. Cikgu tulis oksigen sebagai O2. Sebab dia adalah gas. Gas kena tulis ada dua kat sini. Kecuali gas kumpulan 18. Okey. Benda ni combine dengan benda ni. Bila dia bertindak balas dia akan menghasilkan apa kelas? Zinc bertindak balas dengan oksigen. Bayangkan ada lelaki jumpa perempuan. Ha, jadilah lelaki perempuan. Combine je dia punya dua benda ni. Zinc combine dengan oksigen. Okey. Bila cikgu sebut bahan tindak balas, cuba komen dekat cikgu. Kamu rasa bila kita sebut bahan tindak balas ataupun reactant, reactant selalunya dia berada di sebelah kiri ke sebelah kanan? Rasa-rasalah betul tak betul tu nombor dua. Kita rasa tu macam mana? Sebelah kiri ke sebelah kanan? Kalau kita kata sesuatu benda tu dia adalah bahan tindak balas dia berada di sebelah tak tahu pun tak apa cikgu ada ramai pembantu hari ni. <laughs> di sebelah Zainatul kiri, Ainul kiri, okay. Syamimi kata kanan, uh, Malik cakap kiri, Izati cakap kiri, Dini PTTI ha senang kan Dini PTTI ni mesti pembantu cikgu Okay kiri Acen cakap kiri Yeza Bahan tindak balas selalunya dia berada di sebelah kiri Tengok tangan cikgu Cikgu Allah mak Allah habis dinding cikgu <laughs> Sabar ada sedikit uh. Cikgu bukan sekadar dinding eh Baju cikgu dah nampak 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 tak nampak Oh dia lambat. Okey baju cikgu pun penuh dengan ni. Dengan marker dia memang beginilah lumrah dia. Okey tadi kat mana kita? Sekejap eh. Penuh dinding ni. Okey tadi kat mana kita cikgu tanya bahan tindak balas. Selalunya bahan tindak balas dia berada di sebelah kiri. Uh, ni bahan, bahan tindak balas. Sebelah sini kita nama dia adalah hasil bahan tindak balas tu benda Allah bahan ni bertindak balas dengan bahan ni dia akan menghasilkan benda Allah ni sebab tu benda Allah ni kita namakan sebagai hasil alright now now balik semula eh ni eh ni campur ni dapat ni eh okey apa yang cikgu nak cakap tadi kita tengok balik dari atas kita nak belajar redox apa maksud redox ni sebenarnya redox ni dia sejenis tindak balas. Apa maksud tindak balas redox? Tindak balas redox dia adalah sejenis tindak balas di mana oxidation dan juga reduction berlaku secara serentak. Apa maksud dia? Maksud dia lagi adalah oxidation ni apa? Oxidation adalah tindak balas bila bahan tindak balas ataupun reactant dalam bahasa Inggeris dia mengalami pertambahan oksigen atau pertambahan cas atau perubahan per, pengurangan hidrogen atau pengurangan elektron. Ha, itulah maksud oxidation. So dalam kes ni, tengok eh, bahan tadi duduk belah ni kan. Okay, kita nak kenal pasti ni, kita ada dua bahan, benda ni dengan benda ni. Now kita akan tengok bahan kita yang before <coughs> kita akan tengok before dan juga after. Before dan juga after. Before adalah zing. Ha, ini before lah. Awal-awal bahan tu cikgu panggil dia before. So selepas dia bertindak balas, after dia jadi benda Allah ni. Ini adalah after. So soalan cikgu, apa yang berlaku dekat zing? Bahan tindak balas ni sebelum dia zing. Selepas dia jadi yang ini. So zing ni, dia mengalami apa sebenarnya? Mengalami, kita ambil yang atas ni dulu. Kita ambil yang ini. Apa yang berlaku dekat zinc? Dia mengalami pertambahan oksigen ke pengurangan oksigen? Soalan cikgu. Apakah yang berlaku dekat bahan tindak balas di dalam tindak balas ni? Apakah yang berlaku kepada zinc di dalam tindak balas ni? Dia dia bertambah oksigen dekat badan dia ke dia kurang oksigen? Sebelum dia single je zinc. Selepas tindak balas kalau kita tengok zinc tu tiba-tiba dia dah bertambah dah oksigen dekat sebelah dia. So membawa maksud kita akan cakap zinc kita sebenarnya dia mengalami pertambahan oksigen. Jadi kita akan cakap zinc ni sebenarnya dia mengalami proses oxidation. Cikgu tulis kat bawah ni adalah oksi. Okay. Now bahan yang kedua oksigen eh. Tengok tangan cikgu, cikgu tulis oksigen mula-mula ada dua biji kat sini. Selepas tindak balas, oksigen dah jadi sebiji. Satu. Soalan cikgu, apa yang berlaku dekat oksigen? Mula-mula O2. Selepas tindak balas, dia jadi O je. Bila dia combine dengan zinc, dia jadi O sahaja. Cuba komen dekat cikgu. Oksigen berkurang ke bertambah? Ha, oksigen berkurang ke bertambah? Oksigen ber, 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 Oksigen ber Oksigen bertambah ke berkurang? Ha. Ni ni oksigen ni. Oksigen O2. Mula-mula O2 ada dua. Selepas tindak balas, O ada satu sahaja. Soalan cikgu, oksigen ni dia bertambah ke <tuh> berkurang? Dia ber berkurang. Isma Najwa berkurang, Adlina berkurang, Syah Syahwal berkurang, Aiman berkurang. Ah yes. Betul eh berkurang eh maksudnya kamu nampak eh mula-mula daripada dua ni jadi ni so oksigen dia mengalami pengurangan oksigen jadi kita kata oksigen ini mengalami proses reduction. Cikgu tulis RED sahaja. Okey. Sesuatu tindak balas kimia semua benda Allah ni kita namakan dia sebagai tindak balas kimia. Cik tulis sepi ni, tindak balas kimia. Sesuatu tindak balas kimia di mana oxidation dan juga reduction berlaku secara serentak, tindak balas kimia ini kita namakan sebagai tindak balas redox. Itulah maksud tindak balas redox. Ha. Dalam satu tindak balas ni selalunya kita belajar untuk kenal pasti Tengok tangan cikgu, kita belajar untuk kenal pasti bahan tindak balas kita yang duduk belah sini mengalami proses apa? Mengalami oxidation ke mengalami reduction? Itu je. Kalau kamu macam dah tahu kan, yang ini oxidation kan? Yang ini terus jadi reduction. Ha, simple je. Kalau macam kamu dah tahu ini oxidation, ni reduction. Ha, kalau kamu dah tahu ini oxidation, ah ha, inilah reduction. Dia terbalik je. Okay, dan yang mengalami oxidation dan reduction tu selalunya dia adalah bahan tindak balas. Ini selalu masuk dalam soalan objektif. Dia akan tanya, soalan berbunyi eh, soalan yang bentuk macam ni dalam objektif paper 1. Kita pergi jap, objektif paper 1. Cikgu selalu share, paper 1 ni untuk kita dapat minimum A- dalam SPM. Strategi dia adalah kita kena capai at least 32 per 40% untuk paper 1. So antara soalan famous dalam paper 1 adalah dia akan tanya, yang related dengan ini adalah dia akan tanya antara yang berikut, yang manakah, yang manakah, yang manakah uh, mengalami, mengalami proses, proses oxidation. Yang manakah mengalami proses oxidation kan? Okey, A, B, cikgu letak sampai C je lah, sampai sini. A, dia ambil balik everything kat situ. Zinc, O2, ZnO. Cara nak jawab soalan, cikgu laju sikit kat sini. Cara nak jawab soalan, bila dia kata yang manakah yang mengalami proses oxidation. Proses oxidation dan juga reduction ni kita mesti pilih bahan tindak balas. Jadi kalau kita tengok eh zinc ni nampak dia duduk sebelah kiri. So yang ini bahan. Oksigen duduk belah kiri O2. Nampak tak O2 duduk belah kiri. Mungkin yang ini. Mungkin. Tapi kalau kita tengok yang ni cik tulis eh ini bahan. Ini bahan. Ini hasil. Faham tak cikgu? Cikgu tulis, cikgu kenal pasti macam ni dulu. So jawapan yang paling merepek yang kita tak payah fikir yang memang confirm salah adalah yang mana? A, B, C. Yang mana yang paling salah yang tak payah fikir? Memang salah. Jangan jawab yang tu. Yang mana satu yang yang memang salah? Yang salah, yang salah. Ha. Yang mana yang salah? Ha, Nabila, Engku Fatimah, Zainatul. Davina, yes. Yang salah kan dia tanya oxidation. Yang mengalami proses oxidation tu selalunya bahan sahaja. Jadi yang hasil ni memang confirm salah. Jangan tengok. Yang kita nak kena fikir sama ada A ataupun B. Itu sahaja. Macam mana nak tahu cikgu A ke B? Ha, cara dia pergi tengok kat sini lah. Kena check dari segi oksigen. Ha, check antar, bukan, bukan check semua tau. Check salah satu sahaja. Kalau kamu dah check oksigen, zinc before single. Zinc selepas dia bertambah oksigen dekat badan dia. Jadi zinc kita mengalami proses oxidation. Jadi jawapan dekat sini adalah A. Ha ini bentuk-bentuk soalan yang mungkin ditanya eh yang related dengan ini. Point cikgu adalah kalau soalan tanya yang mana satu oxidation reduction, kemungkinan jawapan mesti duduk belah sini. Okey, mesti duduk sebelah sini. Okay, contoh. Cikgu bagi satu lagi contoh yang macam. Cikgu bagi satu lagi contoh eh. Sekejap, cikgu padam ni. Hmm. Okay, soalan dia lebih kurang sama. Okay, kita pergi soalan objektif. Okay, katakanlah soalan bagi dekat kita macam ni kelas. Kita ada CU SO4 tambah MG Okay, Aero dapat. Uh, ini cinta tiga segi. Ha, cikgu suka panggil persamaan. Siapa kat sini yang dia rasa dia tak tahu nak buat persamaan kimia? Ada tak? Maksudnya kalau macam soalan tanya uh, asid hidroklorik bertindak balas dengan magnesium oksida. Ha, macam tak reti dah nak tulis macam mana eh. Dapat apa eh? Ataupun tak reti nak balancekan equation. Ada tak kat sini? Cuba komen kat cikgu ada tak sesiapa yang macam confused nak tulis persamaan ke, nak buat, nak balancekan equation ke, nak buat formula kimia ke, formula kimia tu maksudnya macam mana nak tahu CuSO4 tulis, tulis macam ni. Ha, okay. Okay, so bagi sesiapa yang rasa yang dia ada masalah nak Tulis persamaan kimia. Cikgu always cakap persamaan kimia ni selalunya dia ada dua Uh, dua formula lah cikgu selalu pakai. Okay. Kamu anggap macam contoh cikgu tulis dua color kan. Hitam dengan merah. Sebab apa? Sebab cikgu always macam simple kan dia dalam bentuk satu positif, satu negatif. So konsep dalam kimia ni sebab apa dia boleh duduk sebelah-sebelah ni? Sebab bila ada positif dan negatif selalunya dia akan attracted ke repel kelas. Kalau kita ada sesuatu benda yang bercas positif, dan juga sesuatu benda yang bercas negatif Selalunya dia akan attracted ke repel Kalau lah kita ada sesuatu ion yang bercas positif Dan satu ion yang bercas negatif Secara logiknya yes betul Secara logiknya dia akan attracted kan Sebab tu dia boleh duduk sebelah-sebelah Okay so Yang ini persamaan ni cikgu suka panggil dia adalah Cinta tiga segi Ini couple Boleh tak buat macam ni Okay, ini couple, ini single. So yang single ni, dalam kimia, everything yang couple, kita nak pisahkan dia. Itu je. Ha. So apa yang nak kita nak kena buat bila ini campur dengan benda Allah ni? So kamu bayangkan laki perempuan laki. Contoh. So yang couple nak kena pisahkan. So yang ini dia nak kena couple dengan siapa? Yang merah ke yang hitam? Ah, eh, ni nak couple dengan siapa? Yang merah ke yang hitam? Magnesium ni nak kena couple dengan siapa? Rasa-rasa? Dia akan couple dengan yang merah. Betul kan? Dia akan couple dengan merah. So cikgu akan tulis dia punya hasil dia adalah Mg. Tulis dia Mg dulu. Couple dengan yang merah. Salin balik yang merah. SO4. Okey, plus dengan Cu tinggal seorang. Sebab tu cikgu kata cinta tiga segi dalam chemistry yang couple kita pisahkan dia. Nampak? Kita dah pisahkan Cu tadi dengan SO4. Sekarang ni dah berbeza dah dia punya hasil dia. Okey, now. Okey, macam ni. Now Soalan tanya, soalan objektif eh. SPM ada 40 soalan sahaja nak target minimum A minus kita kena capai 32 dan benda ni boleh capai kalau kamu sekarang mungkin kamu dapat uh, markah kimia tu katalah gagal ke atas pagar ke kan. Mungkin paper 1 kamu tu dalam around 20 ataupun berbelas kan. So, cara nak improve dekat sini adalah kita kena tahu soalan yang macam mana selalu naik dekat paper 1 ni. Okay, katalah dia naik macam ni. Cikgu bagi satu contoh soalan eh. Contoh yang kedua tadi. Yang manakah mengalami proses oxidation? A, CUSO4. B, MG. C, CU. D, CU2 plus. Ha, boleh see you to plus. Okay. So soalan tanya kat kita macam ni. Yang mana satu yang mengalami proses oxidation. So cikgu kata yang oxidation ni dia mesti bahan tindak balas. Okay, bahan tindak balas. Step yang pertama, buang dulu benda-benda yang tak mungkin. Itu jawapan dia tak mungkin. So kalau kita tengok, yang ini CuSO4, bahan tindak balas lah CuSO4 mg bahan tindak balas. Cu dekat sini, dia duduk kat sini Cu dia adalah hasil. So yang ini dah salah. Cu2+ tak ada kat mana-mana, mungkin kamu tak pasti, biar dulu. Point cikgu yang ini adalah hasil tindak balas, buangkan dulu benda Allah ni salah jangan fikir. Okay, so macam mana kita nak tahu kelas? Yang mana satu mengalami proses oxidation, yang mana satu mengalami proses reduction kena check salah satu daripada empat benda Allah ni. Tadi cikgu check oksigen tapi dalam case ni kita boleh guna, cikgu tak nak guna oksigen dulu, cikgu nak guna cas ataupun oxidation number. Cikgu tulis kat sini. Cikgu tulis cas ataupun dia punya oxidation number. Soalan cikgu. Okay. Bantu cikgu untuk komen eh. Betul tak betul nombor dua. Okay. Soalan cikgu, CU ni yang kalau hitam ni, ada cas ke tak ada cas? Ha, setiap benda-benda ni kita kena tulis cas dia. Cas dia orang ni berapa? Ha, cikgu tak tanya cas dia berapa, cikgu just nak tanya kamu dia ada cas ke tak ada cas? Ada, tak ada, tak tahu. Which one? Ada, tak ada, tak tahu. Ada, tak ada, tak tahu. Ha ada kan sebab tadi kita dah, bila cikgu kata ada hitam dengan merah maksudnya konsep dia adalah satu positif satu adalah negatif positif negatif attracted that's why dia boleh duduk kat sini bagus kamu kamu tulis kat situ ada cas so, cikgu terus tulis eh cas dia adalah positif dua macam mana nak tahu cas tu nanti janji kamu tahu dia ada cas dulu yang ini ada cas kalau ni positif ini negatif dua alright now class magnesium yang ini ada cas ke tak ada cas? Cuba komen dekat cikgu. Ada tak ada tak tahu. Ada cas? Tak ada cas? Tak tahu ada cas ke tak ada cas. Ha. Boleh boleh batch 04 yang mungkin kamu adalah sidang 2 berada dalam sesi ni welcome. Okey boleh recall semula. Oh dah ada orang jawab. Bagus dia ni. Tak ada cas. Ha bagus. Okay, magnesium ni, cikgu nak tulis kat sini, tak ada charge tau. Cikgu akan tulis charge dia adalah kosong. Ni eh, charge kosong. Sebab magnesium ni dia duduk single seorang-seorang dia. Dia tak ada couple yang macam hitam merah ni. So, dia tak ada charge. Ataupun dalam chemistry, kita akan cakap magnesium ni berada dalam keadaan atom. Atom adalah neutral, tak ada charge. Atom maksudnya sebiji satu. Satu. Macam mana cikgu tahu magnesium tu ada satu? Sebab cikgu tengok ini adalah simbol magnesium. Cikgu akan tengok di kanan sebelah bawah menunjukkan bilangan. Kanan sebelah atas menunjukkan cas. Ha. So kalau oksigen ni nak tahu oksigen ada berapa biji? Kanan sebelah bawah empat biji. Magnesium ada berapa biji? Kanan sebelah bawah tak ada apa-apa maksudnya sebiji kosong. Okay, now magnesium yang kat sini kelas. Ada cas ke? Ada? Tak ada? Ha, hitam merah, konsep hitam merah tadi. Yang ini? Ada cas. Yes, cas positif dua. Yang ini cas negatif dua. Yang ini, see you. Cuba komen dekat cikgu. See you yang dekat sini ada cas ke tak ada cas? See you kat sini. Ada tak cas bagi CU? Ha, CU. So kalau kamu tengok CU dekat sini dia seorang-seorang dia je tau. Dia sama macam magnesium tadi. Benda yang ada cas selalunya dia duduk couple macam ni. Couple ada cas. Couple. Ha. Sebab apa cikgu kata couple ada charge sebab hitam dengan merah sebab apa dia duduk sebelah-sebelah sebab konsep dia positif dan juga negatif dia akan attracted that's why dia boleh sebelah-sebelah. Tapi dia ni tak ada apa-apa dia single. So benda yang single ni tak ada charge. So cikgu akan tulis kat sini adalah kosong. Sama juga konsep dia sebab kuprum ni adalah atom Atom adalah neutral. Sampai sini boleh faham tak apa benda yang cikgu cakap ni? Dari segi cas ni. Siapa yang ada cas, siapa yang tak ada cas. Sampai situ boleh faham tak? Boleh boleh boleh. Kuprum sorang-sorang so tak ada cas sebab atom. Betul. Faham eh? Aina Daim, Zainatul, Ros Nasira Aiman Syahwal, uh, Hani Amiratul Dafinah, Amin, Emily, Nabila, Aiman, Sharmili, SYX ho. Huh? Faham eh? Alright. Now Now, kita nak mencari soalan kita tadi yang mana satu mengalami proses oxidation. Kita nak tengok dari segi cas. Benda yang mengalami ataupun bahan yang mengalami proses oxidation, tengok tangan cikgu. Bahan yang mengalami proses oxidation adalah bahan yang mengalami pertambahan cas. So, kita akan tengok sebelum dan selepas. Contoh eh, kamu tengok Cu sebelum, kamu tengok Cu selepas. Okay, Kamu tengok magnesium sebelum, kamu tengok magnesium selepas. Itu cara dia. Kamu tengok SO4 sebelum, kamu tengok SO4 selepas. Itu cara dia. Soalan cikgu, sebelum dan selepas ni siapa yang mengalami pertambahan cas? Ha cuba komen. Siapa yang mengalami pertambahan cas? Okey. Siapa yang mengalami pertambahan cas? Ha, kamu tengok sebelum, kamu tengok selepas. Kamu tengok MG sebelum, kosong. MG selepas, dua. Itu cara baca dia. Kamu tengok SO4 sebelum, negatif dua. Kamu tengok SO4 selepas, negatif dua juga maksud dia sama. Kalau CU ni pula kamu tengok CU sebelum positif 2 CU selepas kosong. Maksudnya dia punya nombor ni berkurang. Kan. Yang mengalami pertambahan cas adalah yang ini. Betul ya ini. So kita katakan magnesium mengalami proses oxidation. Ha, itu cara dia. Jadi dalam soalan kita tadi, yang manakah yang mengalami proses oxidation? So jawapan dia adalah magnesium. So pilihan jawapan tadi adalah B lah. Itu cara jawab dia. Benda yang mengalami kalau macam ni eh, SO4. Mungkin ada yang tanya cikgu, SO4 ni dia jadi macam ni pula. Negatif 2 dengan negatif 2, sama. Sama kan? Before negatif 2, after negatif 2 juga membawa maksud SO4 ni adalah penyebok cikgu suka panggil dia penyebok ataupun dia sebenarnya tak involve dalam reaction dia bertindak sebagai ion penonton ini terms dalam kimia eh kimia eh ion penonton ataupun spectator ion maksudnya SO4 ni dia tak terlibat dalam persamaan dia hanya tengok je benda ni jadi apa benda ni jadi apa sebab apa cikgu tahu dia tak terlibat dalam persamaan sebab cikgu tengok cas dia tak berubah. Negatif dua, negatif dua. Ha, maksudnya dia tak jadi apa-apalah kat diri dia. So kita panggil dia sebagai ion penonton ataupun dalam bahasa Inggeris adalah spectators ion. Okay? Boleh eh? Tindak balas reduk, reduction. Ha, oxidation. So kalau yang ini obvious lah positif dua. Daripada 2 berubah jadi kosong. Maksudnya nombor tu berkurang. So dia mengalami proses reduction. Sesuatu tindak balas kimia. Okay. Apabila oxidation dan juga reduction berlaku secara serentak. Tindak balas kimia ni kita namakan sebagai tindak balas redox. Okay. Boleh eh tindak balas redox. Cikgu nak pergi soalan calculation sekejap. Tapi cikgu nak padam whiteboard. Sebelum cikgu nak padam whiteboard cikgu nak tanya. Boleh tak bantu cikgu untuk komen mm, Kamu tinggal kat negeri mana ha, Sementara cikgu pusing-pusing ni Kejap lagi cikgu baca komen Kamu letak negeri je dulu So that cikgu tahu nanti kalau cikgu pergi road tour tu Oh ya ini ha, Irdina yang dulu masuk sesi live tu ha, So that cikgu tahu kamu kat negeri mana Bantu cikgu untuk komen Siapa kat sini yang berada di negeri Sabah Komen Sabah Siapa dekat Kelantan, Kelantan Siapa dekat mana lagi? negeri kat seluruh Malaysia lah eh Perlis, Kedah, Pinang, Perak, Kelantan, Terengganu, Pahang, Johor, Melaka, Negeri Sembilan, apa lagi? KL, Selangor, Sarawak dan juga Sabah. Ha komen negeri kamu. Eh tapi sebelum tu kena snap dulu ah. Siapa siapa nak snap eh? Tak apalah cikgu pun snap. Alah tak yalah snap kan kejap lagi boleh tengok balik. Okay. Komen tau negeri mana kamu. Kamu stay dekat negeri mana Ataupun kamu sekolah dekat negeri mana Cikgu rasa yang menonton cikgu ni Semua adalah pelajar harian kan Hari ni hari apa Oh hari Jumaat Adakah sesiapa yang duduk kat asrama Sekolah asrama Sekolah asrama selalunya tak boleh bawa telefon kan Okay, negeri mana yang banyak? Kita nak tengok eh. Kejap eh. Sementara cikgu pandang whiteboard ni. Kejap eh cikgu tengok. Jangan tipu negeri pula. Tulis negeri lain. Mana negeri banyak ni? Petang-petang ni. Okay, mana? Aiza, Aiza PTTI KL. Daim KL. Najihah Terengganu. Sekejap, sekejap cikgu pergi data. Mana negeri dia berdata ni? Negeri, negeri Zainatul uh, Selangor, Amiratul Selangor, Aiman Kelantan, Amirul Melaka, Ardini Pahang, KL Hadi, Selangor Hadi, Umaira Perak, Fatin Penang, Haikal Kelantan, Perak ada Adlina Johor, uh, Kelantan Penang. So mana paling ramai ya? Terengganu. Najihah, haperok. Uh, Kelantan cikgu rasa kan Kelantan Terengganu ni ramai sebab dia orang cuti hari ni. Ha negeri-negeri lain dia dia penat pergi sekolah tidur. <laughs> Boleh ya buat buat macam tu. Lajak Kelate. <laughs> Okey, so cikgu nak cakap bagi yang berada di negeri Johor, Kelantan dan juga Terengganu eh semalam baru je kita buka pendaftaran. Atau uh, ataupun kita baru je lancarkan uh, road tour skor A plus batch 03 di tiga negeri ya eh. cikgu tulis dulu road tour road tour road tour jadi cikgu share design road tour skor A plus batch 05 maksud dia siapa yang tak nak skor A plus maksudnya dia tak payahlah datang nak skor. Maksudnya siapa yang nak. Nak tu maksudnya tak semisi kita dah capai. Kita mungkin belum capai tapi kita ada keinginan nak capai. Ha. So kamu boleh datang jumpa cikgu dan kita akan beri juga sesi consultation secara percuma dalam sesi tu. So apa yang akan berlaku dalam sesi uh, road tour batch 05 ni dekat tiga negeri eh. Cikgu akan pergi Johor 16 hari bulan 4 hari Sabtu. Okay, dekat Johor Bahru, semua negeri ni dia duduk dekat daerah ibu negeri ne, ibu negeri kepada negeri tersebut. Ha. So kalau kamu tanya cikgu, cikgu akan tanya kamu balik. Cikgu Johor kat mana? Cikgu tanya kamu balik. Ibu negeri Johor kat mana? Ha, so jawapan dia, itulah. Exact date tu, exact location tu nanti cikgu bagi. Dalam masa terdekat nanti cikgu confirmkan dengan kamu. And then yang kedua adalah Kelantan. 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 Allah tulis. Kelantan pada dua puluh berapa? Tiga. Dua puluh dua. Hari Jumaat kan? Dua puluh dua hari empat hari Jumaat. Sebab Kelantan cuti kan hari Jumaat kan? Okey lepas tu sonok juga eh kan? pergi Kelantan waktu bulan puasa ni. Okay. Terengganu 23 hari bulan 4. So cikgu nanti pergi Kelantan insyaAllah uh, doakan semoga dipermudahkan. Cikgu nak pergi, cikgu dan juga tim PTTI kita nak pergi beri sumbangan juga dekat Kelantan. Okay 23 bulan 4 dekat mana? Hari mana? Hari Sabtu eh. Hari Sabtu. So apa yang kamu akan dapat dalam sesi road tour ni adalah yang pertama. Ha ada buku lupa nak cakap. Okay, so yang pertama adalah cikgu akan bagi buku skor A+, SPM secara percuma kepada 100 orang yang sahkan pendaftaran awal. Okay, uh, road tour ni kalau yang tanya cikgu dia adalah percuma eh, 100% percuma. Kamu just datang je kepada tempat yang dimaklumkan pada tarikh dan masa yang ditetapkan. Percuma, datang dengan kawan. Ha, proses sebab apa kita percaya datang kawan sebab kalau kamu seorang-seorang tu kejap lagi kamu pun dia jadi krik-krik. Dan bila kita nak berjaya ni kita suka untuk berjaya bersama dengan kawan-kawan kita. So datang dengan kawan, dua orang kawan boleh, tiga orang kawan boleh, tiga puluh orang kawan pun tak ada masalah. Tapi seratus yang terawal cikgu akan bagi ekstra buku ni secara percuma. Okay, kalau kamu nak sahkan kehadiran mungkin boleh sesiapa bantu cikgu untuk kamu boleh tanya ejen-ejen -agen PTTI juga uh, ataupun link kan. Kita ada link. Okay. Siapa tak dapat tekan link tu nanti kamu pergilah tanya ejen uh, PTTI ataupun tim PTTI. Okay. Lepas tu pergi cikgu cakap eh. Okay. Road tour ni mungkin ada tanya cikgu nak buat apa ni? Datang-datang ni buat apa dalam bulan puasa tak boleh makan? Before this kita buat kat Bangi kita bagi makan apa semua. Ni bulan puasa kan tiba-tiba kita nak makan kan. Ha, dah tak, tak boleh makan nak, nak buat apa ni datang ni. So apa yang kita akan buat adalah yang pertama kita akan adakan sesi belajarlah kimia. Okay, cikgu akan ajar based on dalam buku ni, kita susun buku skor A plus SPM ni kat sini eh. Dia adalah langkah pertama kepada pelajar yang pelajar batch 05 yang markah chemistry dia berada di atas pagar ataupun gagal. Langkah pertama tu maksudnya dia nak kena fokus buat apa dulu. Kita kita dah gagal, kita nak lah improve markah kita tapi nak kena banyak ni topik. Form 4 dah ke laut. Betul tak? Betul kan? Most of the time macam tu Ha, jangan rasa rendah diri kalau kamu rasa cikgu form 4 saya memang basic semua saya tak tahu. Cikgu boleh cakap experience cikgu dari sejak 2009 every year cikgu akan dengar benda yang sama bukan sebab kamu macam uh, uh, apa pandemic online duduk kat rumah apa semua form 4 cloud sama je sama je before before this pun sama macam tu sebab apa sebab before this form 3 kita ada exam PMR before this and then PT3 so after habis dia exam tu selalunya form 4 tu dia rasa dia macam nak nak break sekejap sebab before this dah macam pulun belajar tapi bila kita nak break sekejap tu sekejap kita tu dia macam terlajak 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 eh, tengok-tengok dah habis dah setahun Ha, so bagi sesiapa yang form 4 dia ke laut, result kamu gagal atas pagar dan sebagainya tapi kamu rasa kamu nak dapat A. Dan kita banyak juga result-result, bukan banyak juga, memang sangat banyak. Daripada gagal, improve naik kepada, Daripada gagal, naik kepada A. Daripada gagal, naik kepada A. Daripada gagal, naik kepada A. Jadi cikgu susun buku ni, langkah pertama, benda apa yang kamu nak kena fokus dulu. So dia berada dekat buku ni, so cikgu akan bagi secara free. Tapi buku ni kita tak akan post kat kamu tau. Okay, jadi bagi secara free tu maksudnya syarat dia kamu kena datang lah yang duduk dekat Johor, Kelantan, Terengganu ni. That's why cikgu nak bagi ke free untuk 100 orang yang sahkan ke road tour tu. Ha, kita tak postage sebab kita tak postage. Sebab apa tak postage? Sebab memang kita tak postage. Ha, macam tu. Okay, so dapat apa ni dekat road tour? Sesi kimia cikgu akan ajar. Sebab tu cikgu mencari siapa yang gagal markah atas pagar dalam kimia ha kamu kena bantu cikgu juga untuk apa untuk inform eh orang-orang yang ada masalah ni yang ada inten, intention ada niat nak dapat A+ atas pagar nak dapat A+ atas pagar tu berapa 40 41 ah ha, ini bawah pagar gagal kan bawah pagar bawah pagar tu 39 2 hmm. 22 43 eh 43 sini. Okay, ataupun 50. Maksudnya ada intention nak dapat A+. plus. So kita akan belajar ada sesi chemistry. Kita belajar secara fizikal. Eh. Ni kamu belajar secara online. Ni kamu nanti jumpa cikgu secara fizikal. And then yang kedua adalah uh, kita ada buka counter untuk app support. Maksudnya after this, bila kamu balik daripada sini, kita provide kamu dengan 100 video percuma di dalam app PTTi. Tapi cikgu percaya juga ramai yang macam tak tahu. Dah download dah. Dah ni tak reti macam mana. Ha, so kita ajar kamu untuk app support. Yang ketiga kita ada sesi consultation. Sesi konsultasi. Konsultasi. Kita tunjukkan dekat kamu roadmap. Apa chances dia dalam tempoh 3 bulan. Macam mana kamu nak improve result kamu. Kita ada result yang 11 bulan, dalam tempoh 11 bulan gagal naik kepada A. Dalam tempoh 7 bulan gagal naik kepada A. SPM dia, eh. cikgu cakap pasal SPM dia. Dalam tempoh 5 bulan gagal naik kepada A. Dalam tempoh 3 bulan kita nak bantu kamu. Dalam tempoh 3 bulan daripada gagal, insyaAllah akan boleh naik kepada A. Andai kata kamu follow apa yang cikgu cakap. Ha. Dia kena follow lah baru boleh jadi result ni. So kita akan tunjukkan kat kamu dalam proses konsultasi ni Kamu boleh bercakap macam mana, macam mana, macam mana So kamu boleh nampakkan benda ni Andai kata kamu ada kawan-kawan yang tak ambil chemistry Kita akan sediakan juga optional punya session untuk pelajar-pelajar teras Okay jadi dia boleh hadir juga ke dalam road tour kita Kita tak buat one day tapi mungkin kita buat one day. Tapi mungkin kita tak buat one day. Cikgu boleh cakap each of the session negeri ni kita spend time 6 jam. 6 jam eh dalam tempat-tempat ni. Okey. Okey eh. Ada soalan tentang road tour nanti kamu boleh tanya uh, a ejen-ejen -agen PTTI, tim PTTI. Yang Selangor. Apa tu? Jap cikgu nak baca jap. Oh, okey. Ya, yeah. waktu road tour nanti Ah ya, yeah. buku ni kalau siapa yang tak sempat nak dapatkan Dia tak tak jadi 100 orang yang terawal tu tadi kan Kamu boleh dapatkan waktu road tour kita kita jual dia secara fizikal ha nah macam tu okey kita jual dia secara fizikal uh, harga dia adalah RM15 15 okey tapi dia kena datang ke rot tu. eh cakap kita tak postage post online kita tak post kita tak post best okey pergi kota baru ah ha, pagi ke road tua kota baru uh, insyaallah pagi kan High chances dia pagi, kita tak keluar tentative lagi kan? Tak keluar lagi, insyaAllah dalam masa terdekat. Uh, dalam masa terdekat, kita akan keluarkan uh, tentative dan juga exact location. Mm -hmm. Okay, betul. Tempat dia tu adalah dekat hotel. Okay, tempat dia dekat hotel. Nama hotel nanti kita takut lah kamu rasa kat mana ni kat bawah pokok ke kelas kita nak bersedia kan macam takut bulan puasa nanti bawah pokok panas nak kena standby sahur makan banyak-banyak ha, so cikgu bagi tahu dekat hotel kat day dekat hotel tapi exact location tu cikgu cikgu bagi tahu nanti okay so kita nak pergi kepada 23 hari bulan Sabtu Oh Kelantan kalau Jumaat kenapa? Kenapa kena Jumaat? Kenapa? Ada a few juga cakap cikgu lah Kelantan nak kena 23 lah Kelantan Okay jap uh, Jadi boleh siapa yang maka Sekejap Sekejap eh cikgu nak baca sekejap Pukul berapa? Pukul berapa nanti cikgu ni? Jom, tapi duduk KL Okay yang KL Maksudnya nanti tunggu Cikgu akan Hari tu kita mulakan Dekat Bangi InsyaAllah nanti kita akan Lastkan kita punya road tour Cikgu akan pusing Satu Malaysia eh Cikgu akan pusing Mula dekat Bangi Nanti balik-balik Ke Lembah Kelang balik ha, Siapa yang duduk dekat Selangor Dengan dekat KL ni Kita panggil itu adalah Lembah Kelang Cikgu mula dengan Lembah Kelang Cikgu akhiri dengan Lembah Kelang ha, So kena tunggu Turn negeri Untuk bulan puasa Kita pilih 3 negeri terus Okay Kalau tak pergi pun Cikgu pun bosan So cikgu pergilah jumpa kamu. Okay. Now. Cikgu nak pergi pada sikit eh. Last sikit lagi. muih dah nak buka puasa dah ni. <laughs> Sabah buka puasa dah cikgu rasa. Ha? Orang Sabah dah buka puasa ke? Okay. Kita nak pergi uh, cara nak kira. Apa eh dia punya tajuk dia. Cikgu terus pergi kepada ni lah. Cara nak kira. MN. Sekejap eh cikgu pergi contoh. Sebab yang ni senang. Okay. Tapi dia ada sedikit tips dulu. Okey, cikgu bagi contoh, kita nak pergi macam ni. Cikgu bagi contoh, kalaulah cikgu ada satu benda, okey, nama dia yang ini adalah ion manganat 7, ion manganat 7, dia ada MnO4 negatif 1. Kalaulah cikgu tanya kamu, Mn dekat sini, okey, Mn dekat sini, berapakah cas untuk Mn? Satu hitam, satu merah. Maksudnya ada cas, positif negatif tadi eh. Tapi soalan cikgu adalah Mn ni berapa cas dia? Mn nama dia adalah manganis. Dia bukan Mg tau. Mg tu magnesium. Ha ni pelik sikit. Dia berada dekat jadual berkala unsur dekat bahagian tengah tu, unsur peralihan. So Mn ni nama dia adalah ion manganis. Soalan cikgu, berapakah cas untuk Mn? Dia bercas positif tapi positif berapa? Cuma kamu try komen teka-teki jap. Positif berapa? Satu, dua, tiga, empat, lima? Ataupun tak tahu? Tak tahu tu teka je lah berapa pun. Ha. Mm -hmm. Positif uh, Afan. Nur Afan positif tujuh atau positif uh, empat? Najihah positif tujuh. Amirul Syahidi positif tujuh. Okay. So macam mana kamu tahu positif tujuh? So macam mana kita nak tahu benda Allah ni positif tujuh betul ke tak betul? Sebenarnya kita boleh kira. Kita boleh kira berapakah cas benda Allah ni. So cara nak kira, cikgu akan ajar, cara nak kira adalah yang pertama kita kena tahu sedikit tips. Okay, kita kena tahu sedikit tips iaitu cas bagi oksigen adalah negatif 2. Cas bagi kalium adalah positif 1 cas bagi klorin adalah negatif satu. Cikgu bagi tiga dulu benda. Yang ini kena ingat. Kalau ada oksigen, kalau ada oksigen negatif dua. Kalau ada kalium positif satu. Ha, tips dia ingat dulu yang ni. Yang lain insya Allah kita boleh kira. So cikgu ajar satu contoh dekat kamu macam mana kita nak kira benda ni. Okay, step yang pertama, Tengok tangan cikgu eh. Benda alah ni semua. Okay. MN dan juga O ni. Total cas kesemua ni adalah yang ini. Ha, yang negatif ni adalah total cas. Jadi cikgu akan buat macam mana cara untuk kita nak kira cas bagi MN yang dekat sini. Cikgu akan tulis macam ni. MN tambah dengan empat biji O. Empat biji O sama dengan total charge semua ni adalah sini. Negatif satu. Charge untuk MN tak tahu jadikan dia sebagai unknown. Tambah empat. Okay, soalan cikgu. Berapakah charge untuk oksigen? Tengok tips. Cuba komen dekat cikgu. O oh, ni oksigen tau. So, berapakah charge bagi oksigen dekat sini kalau ikut tips kita? Cas bagi oksigen adalah Cas bagi oksigen adalah ha, Cuba komen sekejap Cas bagi oksigen adalah Shadia Shukri Amiratul Syamili Nabila Davina Zainatul Shah Yes Cas bagi oksigen adalah negatif 2 Cikgu letak negatif 2 kat sini And then Cikgu buat semua macam ni lah kita nak cari cas untuk MN, simplifykan everything. MN tambah, uh, yang ni negatif 8. So positif dengan negatif maksudnya tolak 8 lah. Sama dengan negatif 1. Tolak 8, bawa ke sebelah sana jadi tambah 8. Tambah 8 tolak 1. 8 tolak 1 maksudnya kita dapat 7. So final answer siapa yang jawab macam ni? Salah. Sebab kita kena letak tanda positif kat depan ni. Ha. So conclusion, cas untuk MN adalah positif 7. Cikgu bagi benda lain. Cikgu test. Cikgu test and then cikgu bagi quiz. Nanti kamu boleh kamu boleh tag cikgu, kamu boleh tag ejen-ejen -agen PTTI. Ha, kamu boleh tag ejen-ejen -agen PTTI pun okey. Nanti dia orang bantu cikgu untuk check kat kamu kan. Dekat IG, dekat IG. Okay. Cikgu bagi satu contoh eh. Yang ni kena ingat. Kalau kamu faham yang ni sebenarnya kita dah boleh jawab dah 10 soalan. Okay. Katakanlah cikgu ada. Uh, cikgu ada. Sekejap. Cikgu fikir sekejap. Cikgu ada CLO3 minus. Okay. Soalan cikgu. Berapakah cas untuk CL? Haa. Huh. Berapakah cas untuk CL? So cara nak jawab step yang pertama cikgu tunjuk lagi. Cikgu tunjuk tiga, cikgu bagi kat kamu lima soalan. Ha, ini nombor satu cikgu tunjuk. Ini nombor dua cikgu tunjuk. Cikgu tunjuk kat kamu tiga. CL. CL satu biji tambah tiga biji O. Tiga O samakan dengan total cas dia berapa kelas? Yang ini adalah total total cas bagi keseluruhan benda Allah ni. Okey jadi total dia adalah negatif satu. So CL tambah dengan tiga berapakah cas untuk oksigen? Ha, dalam kes ni soalan nak tahu cas untuk CL kamu jangan masukkan CL ni negatif satu sebab CL ni soalan tanya. So kalau soalan tanya walaupun kita tahu kita buat buat tak tahu. Ha, biar dulu. Sebab dia mungkin berubah. CL ni dia lain sikit. Kadang-kadang dia tak berubah, kadang-kadang dia berubah. So dalam kes ni kalau dia tanya jangan masukkan nilai ni. Biar dulu. So gantikan oksigen adalah negatif 2. Saya gantikan eh kat sini. And then samakan dengan negatif 1. So negatif 2 darab 3 dapat negatif 6. Negatif 6 bawa ke sebelah sini. So kita dapat positif 5. So, final answer CL adalah negatif lima. Boleh tak? Cikgu tunjuk satu lagi contoh. Laju sikit ni dah nak buka puasa. Ha, lambat lagi buka puasa eh. Okay, cikgu tunjuk satu lagi. Nombor tiga. Uh, cikgu bagi SO2. Soalan, berapakah cas untuk sulfur? Okay. Ikut step yang cikgu cakap tadi eh. Step yang pertama, tambahkan dulu S tak tahu. Tambahkan dengan dua biji O. Dua O. Samakan dengan total cas. Total cas tengok atas. Kat sini. Cuba komen kat cikgu. Berapakah total cas bagi SO2? SO2. Berapa total cas kat sini? Ha, cuba komen. Uh, Afan, Shadia, berapakah total charge dia? Total charge dia tak nampak apa-apa kan? Maksudnya total charge dia adalah kosong. Kesilapan ramai student adalah dia akan cakap total charge kat sini adalah positif satu. Salah sebab kalau positif satu dia akan tulis. Cikgu akan tulislah positif kat sini. Barulah jawapan kat sini positif satu. Kalau cikgu tak tulis any simbol positif ataupun negatif, total charge bagi semua benda Allah ni adalah kosong. Soalan tanya, charge untuk sulfur. Jadikan dia sebagai unknown. Kalau dalam matematik selalunya X. Kan? So jadikan dia sebagai unknown, biarkan sebagai S tambah 2. O ni substitute nilai dia. Substitute apa dia punya ni dalam bahasa Melayu dia. Hmm, substitute. Apa eh? Tak ingat lah. Faham eh? Ha? Gantikan nilai dia. Gantikan nilai oksigen ni dengan cas dia adalah tadi. Ikut tips. Negatif 2. Okay. So, samakan dengan kosong. Negatif 2. Ni darab eh. Ni darab. Negatif 2. Darab 2. Dapat negatif 4. Negatif 4. Cikgu bawa pergi ke sebelah sini. Dia adalah positif 4. So final answer, jawapan untuk sulfur adalah positif empat. Ini selalu masuk dekat mana kelas? Dekat paper 2, section A. Nak dapat A minus minimum, section A minimum kita kena capai 50 per 60. Okay? Soalan famous dia adalah bentuk-bentuk yang macam ni. So bila nak jawab soalan, Sulfur positif empat. Kesilapan ramai student juga adalah yang macam cikgu cakap tadi, dia dah jawab betul dah. Dia tulis macam ni. Dia tulis sulfur ni, charge dia adalah empat. Dia tertinggal kat depan ni dengan perkataan positif. Sebab bagi dia kalau tak tulis, kalau kita belajar matematik, samalah empat ni positif. ah ha, itu matematik. Dalam chemistry kita kena letak sini adalah positif baru betul. Kalau tak letak, dia jadi salah. Okay. Cikgu bagi kuis. Boleh tak? And then kamu tag cikgu. Tag agent PTTI pun boleh. Agent PTTI eh pun boleh. Kamu ambil lah seorang punya agent. Untuk dia orang check. Cikgu ni kadang-kadang cikgu lambat check. Okay. Kuis eh. Kuis di hari kuis Ramadan kuis Ramadan eh. Kuis Ramadan kita hari ini. Oh, cikgu lupa nak cakap. Esok cikgu akan ada satu session eh. Cikgu nak invite student uh, batch 05 untuk berada dalam free session esok pukul 10 pagi. Okay, pukul 10 pagi sesi adalah percuma. Hari Sabtu. Esok apa hari bulan? Sabtu 9 eh. 9. 9 hari bulan 4 eh. Pukul 10 pagi Uh, kita akan buat kelas di dalam app PTTI, app PTTI ataupun kita akan bagi link. Kita akan bagi link eh, untuk kamu masuk terus kepada kelas. So, kamu boleh DM tim PTTI. Kamu boleh DM agent PTTI. Kejap lagi, alang-alang bagi kuis kat dia. Minta sekali link. Link kelas esok eh. Link kelas free eh untuk chemistry. Kimia bagi sesiapa yang nak improve result kimia dia. Link kamu boleh dapatkan daripada PTTI. Kamu boleh dapatkan daripada app. Ataupun kamu boleh dapatkan daripada agent PTTI. So sambil-sambil tag dia so check soalan kejap lagi. Minta link kat dia eh. Alright. Soalan dia adalah cikgu bagi kat kamu. Satu, dua, tiga, empat, lima. Okay. k tu. Cr2, O7 and then cikgu nak bagi SO4, 2 minus and then cikgu nak bagi uh, cikgu nak bagi CrO 3 minus and then cikgu nak bagi Cr2, O7 2 minus and then K tak nak sekejap-sekejap uh, jap, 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 cikgu bagi H2 lah Tak nak lah Okey okay, okay. Tak apa-tak apa Cikgu bagi K M N O 4 Okey So soalan dia adalah Cikgu nak kamu Tulis Ataupun kira Soalan dia adalah Hitung Hitung Cas Cikgu tulis O N eh Ataupun cas Bagi Unsur Yang Digariskan Digariskan yang ini. Berapa cas benda Allah ni? Berapa cas benda Allah ni? Berapa cas benda Allah ini? Berapa cas benda Allah ini? Berapa cas benda Allah ini? Okay. So cikgu nak perkan dia per lima lah. Lima per lima. Okay. Boleh eh. Nanti kamu tag dekat IG. Tag IG. PTTI boleh, cikgu boleh, cikgu Miss Wana ataupun ejen PTTI pun ada, cikgu rasa dia orang punya IG eh. Okey, boleh eh kelas? Tak nampak pula. Jel clear pula kan kita punya ni eh. Internet ni eh? bagus. Bulan puasa ramai orang tidur. Jelas kan? Kamu nampak cikgu dengan jelas. Cikgu nampak diri cikgu jelas. Kamu nampak jelas tak? Jelas? Dia punya macam quality video dia tu. Uh, HD tak? Uh, HD. Betul lah kan HD kan? Ha, betul lah. Jelas kan? Nampak kan? Dia macam sharp. Sharp kan? Clear kan? CR tu apa? Ha? CR tu adalah chromium. Ini chromium. Ini sulfur. Ini chromium. Weh banyaknya cikgu bagi chromium eh. Ini kromium. Ha, tak apalah kromium. Ini manganis. Okey soalan cikgu nak kamu kira berapakah cas untuk benda alah ni? Kira. Soalan kira kena kira. Dia tak boleh macam oh kromium. Kejap cikgu cik saya nak teka. Saya nak hafal. Ha, tak boleh. Dia kena kira. Ikut step yang cikgu bagi tadi. 2K tambah 2CR tambah 7O oh, sama dengan bla bla bla. Jadikan benda alah ni sebagai unknown. Substitute everything. Dia sama lebih kurang macam math sahaja. Matematik. Soalan famous yang berada dekat paper 2 Section A Okay, section A uh, Manganis in BM apa? Dia adalah mangan ha. Manganis dalam BM Dia adalah mangan Cikgu tulis eh Ini mangan Dal Dalam BM adalah mangan CR tu, cikgu tulis ni CR tu adalah chromium Dalam bahasa Melayu S ni sulfur S adalah sulfur. Sulfur. Benda-benda yang berada dekat unsur peralihan dalam jadual berkala unsur ni dia ada banyak cas tau. Contoh dia kalau kamu kira kromium kat sini dapat positif 2 contoh. Tak semestinya sini positif 2. kamu jangan buat macam ni. Oh cikgu saya dah kira kat atas dapat positif 2. Yang ini ni positif 2 lah benda sama. Tak semestinya sebab basic dalam form 4 yang kita belajar kalau kita ada Sebutlah okay, gini eh, kalau kita ada jadual berkala unsur yang macam ni eh. benda-benda yang duduk dekat sini ni, ni nama dia adalah unsur peralihan. Okay, unsur peralihan ni dia ada banyak cas. Contoh, kalau x maksudnya x ni dia mungkin positif satu, x ni dia mungkin positif dua, dua positif, x ni dia mungkin empat uh, positif. Ha, itu maksud dia. Tapi x sama. Tapi disebabkan X ni berada di unsur peralihan Kita katakan X ni dia mempunyai lebih daripada satu nombor pengoksidaan Ataupun lebih daripada satu cas Jadi kromium ni dia duduk kat sini Jadi dia ada banyak cas Kalau kamu kira kat atas ni maksudnya kat bawah ni kena kira Kat bawah ni pun kena kira Boleh faham eh maksud cikgu? Okay faham tak maksud cikgu? Cikgu dah habis ni? jelas macam h2o so totally kosong sebab tak ada cas betul lia yeah, okey betul eh okey jelas eh okey so hopefully kamu boleh buat nanti kita check jawapan so jumpa esok esok kita ada sesi pukul 10 pagi so uh, kamu boleh dapatkan link daripada PTTI daripada ejen PTTI ataupun download app nanti dia akan muncul dekat kamu punya app eh dan kongsikan juga dengan kawan-kawan kamu Okay so thank you so much untuk sesi pada petang ni So jangan lupa nanti bagi siapa yang berada dekat Johor, Kelantan dan juga Terengganu Kita jumpa dalam road tour Bagi the rest yang lain esok kita jumpa eh So selamat berbuka sekejap lagi InsyaAllah jumpa lagi esok Thank you